أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اما بعد. اللهم انا نجعلك في نحور اعدائنا ونعوذ بك من شرورهم. اللهم بدد شملهم وفرق جمعهم وشتت كلمتهم وزلزل أقدامهم وسلط عليهم كلبا من كلابك يا قهار يا جبار يا منتقم يا الله اللهم يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب اهزمهم وانصرنا عليهم Allahumma inna na'udzu bika minal aras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqab. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih kepada pihak Masjid Bukhari di atas kesediaan meneruskan pengajian hadis 40 Imam An-Nawawi yang mana kita semua bukannya nak jadi orang alim hanya mengambil manfaat daripada hadis sahaja bukan nak bincang jadi tok guru hadis sekadar nak mengambil manfaat daripada hadis apa ada ambil yang tu saja dan hadis 40 Imam An-Nawawi bukanlah satu hadis yang orang kata kita susun mengaji dia kalau nak keluarkan hukum hakam tak ada dia asas agama dia asas agama ha, dan telah banyak pun buku-buku hadis ulum ni orang dah karang jadi kita baca saja ha jadi bukanlah orang kata kita mengaji ni sebab kita pandai hadis tidak nak ambil manfaat sahaja. Terima kasih sekali lagi pihak masjid kerana meneruskan peluang dan ruang pengajian ini. Yang diraihkan dan dimuliakan para asatizah, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, ustaz, ustaz, tuan-tuan guru, para kiai dan habaib yang ada dalam majlis ini ada salah silap kurang Daripada saya berikan teguran dan nasihat, seterusnya tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, bapa-bapa, abang-abang, kakak-kakak Muslimin Muslimat sekaliannya, mudah-mudahan perhimpunan kita pada malam ini diberkati oleh Allah Taala. Insya Allah. Amin. Malam ni kita baca hadis yang ketiga belah. Jadi jom sama-sama kita mulakan dengan membaca surah Al-Fatihah. Kita niatkan bacaan Al-Fatihah ini dihadiahkan kepada junjungan nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarga baginda, isteri-isteri baginda, sahabat-sahabat baginda dan sekalian kaum muslimin muslimat, mukminin mukminat khusus kepada pengarang-pengarang kitab hadis 40 terutamanya Imam An-Nawawi dan juga Syekh Mustafa Abdul Rahman yang kita rujuk kitabnya dan pengarang-pengarang kitab yang ada di hadapan tuan-tuan sekaliannya mudah-mudahan Allah menempatkan mereka semua dengan orang soleh dan kita menjadi sebahagian daripada mereka yang sekiranya deppa dapat memberi syafaat harap bagi dapat kat kita juga bisril fatihah a'uudzubillahi minasy syaithaanir rajiim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir maliki yawmiddiin اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين اللهم نوّر قلوبنا بنور هدايتك كما نوّرت الارض بنور الشمسك ابدا ابدا برحمتك يا ارحم الراحمين والحمد لله رب العالمين امين يا رب العالمين Qala musaddifu rahimahullahu ta'ala Berkata pengarang kita Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala Al-hadithus thalithu asyara Hadith yang ke-13 An-Abi Hamzata Anas ibn Malikin Radiyallahu anhu خادمي رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن احدكم حتى يحب لاخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم Al-Hadithu Thalithu asyar, Hadis yang ketiga belah Maknanya Ini sekadar Makluman kepada semua orang Kelas pengajian kita ini Berlangsung sebulan sekali Baca hadis empat puluh Maka kita sudah berada hadis tiga belah Maknanya kita sudah baca selama tiga belah bulan Ini baca hadis tapi kelas kita ada dua minggu awal, dua bulan awal. Jadi dah ada berapa? Dah ada lima belah minggu kelas pengajian kita. Minggu yang pertama mukaddimah. Masa tu kita kata nak baca. Orang lain tak bawa kitab. Jadi kita bagi tahu saja siapa dia Imam An-Nawawi. Bulan kedua kita cerita pasal apa hadis 40. Ni saja recall baliklah ni. Ha, ni lama dah ni tak mai sebulan Ramadan tu kira awal aja dan sikit. Ha, jadi ada dua belah. Jadi recall balik siap-siap. Jadi uh, uh, jadual kita dia tak ada fixed date. Bukan minggu ketiga ke setiap bulan. Bukan. Dia bila kita kena jadual kita dengan masjid, baru kita main. Maknanya macam minggu ni, tengah-tengah, uh, ada ujung, ada awal. Jadi kalau siapa nak ikut pengajian, make sure tengok jadual masjid pertama. Yang kedua, semua video sebelum ni hadis pertama tu sampailah ada di Abu Khadijah dengan Abu Khadijah saja dengan Abu Khadijah saja. Ada ada satu lagi. Khalifah Channel satu lagi dan juga apa nama kami punya ni lah Ustaz Don TV. Ha, yang ni boleh tengok dia ada daripada hadis pertama sampai habis. Okey. Hadis yang pertama cerita pasal niat. Hadis yang kedua cerita tentang asas Islam ada empat. Tiga tapi empat. Rukun iman, rukun Islam, eh, ihsan Tanda-tanda kiamat. Lepas tu hadis ketiga. Dia balah balik rukun Islam. Apa beza rukun Islam yang hadis kedua dengan hadis ketiga. Ingat tak? Tak ingat. Susunan dia. Hadis kedua dia letak posa kemudian. Zakat. Hadis yang ni dia letak zakat dulu. Posa. Lepas tu baru haji. Ha, dia, susunan dia beza. Lepas tu kita explain ke orang. Hadis yang keempat. Cerita tentang nilai satu orang. Jangan sangka buruk. Sebab apa? Ada orang yang hidup awal dia baik. Nak mati jadi jahat. Mati dia masuk neraka. Ada orang awal dia jahat. Nak dekat mati jadi baik. Mati dia masuk dalam syurga. Ha, kita tak tahu kita datang mana. Jadi... Jangan sangka buruk dengan siapa. Sangka baik. Kerana dia bawa kita masuk syurga. Asas agama. Asas agama. Kalau awal tuan-tuan sangka buruk, rugi. Sebab tu hari ini kita baca hadis daripada Saidina Anas. Nabi biasa pesan dekat Saidina Anas dalam satu hadis. Nabi kata, Ya bunaya, ya bni, wahai anak aku. Ha? Wahai anak aku. Nabi panggil kat Sayyidina Anas. Nabi kata, sekiranya kamu boleh bangun pagi, kamu tak ada sangka hasad dengan siapa-siapa. Sampai petang saat lagi, tak ada hasad, tak ada sangka buruk dengan siapa-siapa. Nabi kata, buatlah lagu tu. Kerana itu sunnah aku, Nabi kata. Maknanya, daripada pagi sampai petang, petang sampai malam, lapang dada, tak ada rasa iri hati, tak ada rasa dengki, tak ada rasa apa kat siapa pun. Nabi kata, buat wahai Anas, itu sonoh aku. Kalau siapa buat sonoh aku, makna dia dia cinta aku. Siapa cinta aku, dia masuk syurga. Ah ha, Clear, hadis tu clear. Maknanya apa? Siapa sangka baik sepanjang hari, masuk syurga. Ha, Aduh, hadis keempat habaq dah kat kita. Hadis keempat habaq dah lagu tu kat kita. Hadis yang kelima dia cerita kat kita tentang bidah. Ah. Kita hurai dah hari tu. Siapa nak tengok nanti tengok hadis yang kelima punya video pasal bidah. Ah. Kita cerita tentang mempertahankan Imam Syafi'i kita cerita tentang ulama-ulama hadis apa depa kata. Masuk hadis yang keenam bincang pasal halal dengan haram. Hadis ke-6, halal haram. Jaga makan minum. Bukan kata tak boleh makan semua. Memang semua halal. Tapi kalau nak mengaji, kena ada makan-makan tertentu. Jangan hantam semua benda nak makan. Biasalah. Barulah kualiti. Sama macam tuan-tuan nak makan daging lembu. Contoh-contoh daging lembu. Boleh tak lembu tu makan semua rumput? Boleh. Tapi pasal apa? Daging wagyu yang mahal tu Lembu dia makan sejenis ya. Pasal apa? Baru boleh jaga kualiti Sama Bukan tuan-tuan tak boleh makan semua yang halal Boleh Pi lah ya. Orang kata bahasa kita Pi melantak lah semua Tak apa Tapi Macam mana kualiti kita Tuan-tuan ha, nak mengaji ilmu ke ada Boleh dapat? lah ha, Bagi kita nampak benda tu Yang keenam halal haram Ketujuh dia bincang dekat kita tentang apa? Hadis yang ketujuh. Hadis ketujuh bincang kepada kita tentang agama itu nasihat. Duduk dalam dunia ni kena pandai terima nasihat, kena pandai bagi nasihat. Ha hari ni orang ramai tak boleh terima nasihat, tak pandai nak bagi nasihat. Dialah kawan tu bodoh, kawan tu baru kahwin, kawan tu pun nama pun bukan ustaz. Hanya untuk selalu cakap kepada dia. Macam dia tu ustaz. Tak salah cakap. Bukan semua orang pandai. Semua orang ada level pengetahuan. Jangan marah orang. Ikut selera kita. Kita marah orang ikut selera kita. Kita bantai semua. Islam agama nasihat. Kena pandai bagi nasihat. Kena pandai terima nasihat. Tujuh. Lapan, dia cerita dekat kita nilai darah orang Islam. Nilai seorang Islam tu lupa mana? Oh, bukan boleh buat pasal. Eh. Hadis yang ke dia cerita dekat kita tentang apa? Dia cerita dekat kita tentang apa? Hadis ke ingat tak? Ha? Hadis ke ingat tak? Ha, ya? Hadis ke-10 pasal kebaikan. Ha? Ayat suruhan Allah Ta'ala dan sunnah Nabi kena buat. Hadis ke-10, dia cerita pasal baik. Allah baik, suka benda baik. Buat baik, tak rugi jadi orang baik. Hadis ke-11, dia suruh kita tinggai benda yang tak ada. Benda yang ragu-ragu. Hadis ke-12, dia suruh kita tinggai benda yang tak ada manfaat kat kita. Benda manfaat, ambil. Benda tak ada manfaat, tinggai buang. Hadis ke-13 hari ini. Nampak Imam Nawawi. Tuan-tuan cuba bayang. Cuba bayang. Tengok saya. Tengok saya. Macam mana anak-anak tuan-tuan pi sekolah ada buku teks. Macam mana bak pertama pekah bak paharah. Siapa susun? Nabi tak pernah hajak. Ulama susun. Sebab apa? Allah bagi mereka ilham. Allah bagi mereka ilmu yang luar biasa. Mereka duduk fikir, bak ni nombor satu, bak ni nombor dua, bak ni nombor tiga. Ulama. ah ha, bukan senang. Mana? Pasal apa tuan-tuan tak belajar bak semayang dulu? Pasal apa belajar bak mandi wajib? Pasal apa bak last kali bak muamalat? Pasal apa tak belajar kahwin dulu? Siapa susun main ini semua? Ulama. Mana dia dapat? Ada ilham. Fa'alhamaha fujurah, wa taqwaha. Ada orang yang Allah bagi ilham untuk takwa kepada Allah. So, ulama-ulama ni, mereka dapat ilmu daripada Allah. Allah bagi mereka, mereka hitung. Yang ni dulu, yang ni dulu, yang ni. Sama macam Imam Nawawi. Cepat dia susun dekat kita susunan silibus dia makin menaik, makin menaik, makin menaik kualiti satu orang. Belajar daripada ikhlas dulu. Dah lapang dada, tenang hati. Baru orang boleh belajar apa itu iman, islam, ihsan. Ni sikit pun tak ikhlas dengan kita. Duduk sesama kita tolong masjid tak ikhlas macam mana? Lepas dah tahu dah Islam sikit-sikit awal-awal, belajar pula rukun Islam belajar pula menilai semua orang sama elok jangan benci membenci naik pula lagi naik kenai pula bidah ah. baru kenai bidah ah. kena ada ikhlas dulu kena ada ihsan akhlak dulu baru kenai bidah ah. kenai bidah ah dulu sebelum ada akhlak binasa so disusun tinggai benda yang ragu-ragu ambil benda yang elok tinggai benda tak ada manfaat ambil benda yang manfaat baru masuk tajuk hari ini pasal cinta. Baru masuk. Baru masuk. Hari ini tajuk hari ini. Jom kita baca. baru masuk hadis yang ke-13. Memang susunan Imam Nawawi ini bagi saya memang luar biasa. Setelah 800 tahun tak ada orang boleh ubah silibus ni. 800 tahun. Memang tak ada orang. Orang tiru lah balik. Follow je. Ya. 800 tahun silibus negara kita bertukar-tukar tu tara duduk profesor-profesor yang duduk susun silibus tu profesor-profesor semua tu ha ni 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 tukar main ni satgi tukar main ni satgi tukar maknanya benda boleh bertukar tapi yang ni tak boleh 800 tahun masih follow habis nak kata apa memang ilham Allah taala bagi luar biasa ini wali-wali Allah Eh, ini wali-wali Allah. Sebab tu saya mukadimah macam ni nak nota sikit je kat tuan-tuan. Belajarlah menghargai ulama. Belajarlah menghargai para asatizah. Jangan senang sangat menghina, mencaci maki orang. Jangan terutamanya tok-tok guru kita. Jangan rugi hidup kita. Al-hadisu thalithu Ashara Hadis yang ke-13 an Abi Hamzata. Ini gelaran dia. Nah, apa para sahabat pun panggil dekat beliau pun nama Abi Hamzah. Nabi pun kadang panggil dia Abi Hamzah. Memang gelaran dekat dia. Memang panggil dia Abi Hamzah. Siapa dia dia? Abi Hamzah ni. Nama dia Anas bin Malik. Sayyidina Anas bin Malik. Ini sahabat Nabi. Kalau Malik bin Anas, yang tu Imam Malik. Mazhab yang ketiga. Uh, mazhab kedua. Mazhab Hanafi. Mazhab Maliki. Syafi'i. Mazhab Hanbali. So yang Maliki ni siapa? Imam Malik bin Anas. Yang ni Anas bin Malik. Sahabat Nabi. Beliau adalah seorang sahabat. Bapak dia keturunan... Uh, Dia keturunan Bani Najar. Keturunan Bani Najar. Dalam tu dia tak sebut. Dia keturunan Bani Najar. Bapak dia Khazraj. Mak dia Ansar. Orang Madinah original. Mak dia orang Madinah original. Ummu Sulaim. Nama ibu dia. Jadi suatu hari. Ketika Nabi sampai di bumi Madinah. Al-Munawarah. Di dalam rumah Sayyidina... Abu Ayub Al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardah. Rumah Sayyidina Abu Ayub kalau tuan-tuan Google sekarang peta Masjid Nabawi, tuan-tuan nampak kubah hijau. Biasanya kalau kita Google macam ni, kita tengok handphone kita macam ni, kita akan nampak kubah hijau tu duduk tepi belah sini. Tuan-tuan tengok dekat lantai depannya ada petak-petak petak hujung sekali sebelum orang kata apa keluar daripada masjid Nabawi punya bangunan tu ada corak kat lantai dia tu petak tu hujung petak tu adalah rumah rumah siapa rumah Saidina Abu Ayub Al Ansari ha, kalau nak tahu rumah Saidina Abu Ayub kebiasaannya orang-orang Pakistan kalau depa keluar daripada masjid Nabawi depa nanti sujud kat tepi tu ha, yang tu rumah kita keluar daripada masjid Nabawi itu, pintu dia tu bila kita keluar ni makam nabi kita keluar sini ni kita nak keluar jalan kebanyakannya akan sujud tepi itu lepas sembahyang sunat dua rakaat tepi tu ha, yang tu tepi itu tu rumah sayyidina Abu Ayub Al-Ansari di rumah itu selang beberapa hari nabi sampai maka ada kata hari yang nabi sampai Sampai-sampai tu, dah habis semua orang dah duduk bagi macam-macam kat Nabi. Ada yang bagi unta, ada yang bagi rumah, ada yang bagi tanah, buat masjid dan sebagainya. Mailah seorang perempuan, uh, Romaisa nama dia. Dikenali dengan nama Ummu Sulaim. Membawa seorang anak namanya Anas bin Malik, ayahnya. Daripada ya, pada keturunan Bani Najar budak tu umur 10 tahun kalau dalam kitab yang detail sikit rambut Saidina Anas ni dia menurun panjang lebih tu rambut dia betul tu. bila dia goyang lagu tu rambut dia bergerak-gerak dengan dia comel budak umur 10 tahun ha, rambut turun lagu tu comel lawa lagu tu ha, dia main, pegang mau dia pegang dia jalan pi depan rumah Nabi bagi salam assalamualaikum ya rasulullah Nabi jawab salam. Maka kata Ummu Sulaim. Wahai Nabi Muhammad. Semua lelaki dan perempuan daripada Ansor Mereka mai bawa hadiah bagi dekat kamu. Ada yang bagi macam-macam. Aku tak ada harta. Kecuali anak aku ini. Dia seorang yang pandai menulis. Aku hadiahkan kepada kamu. Jadikanlah dia pembantu kamu. Maka kata Anas bin Malik, kita ambil daripada pandangan Anas dulu. Sayyidina Anas bin Malik kata, tidak adalah hari yang menggembirakan aku ketika mana aku dipelawa masuk ke dalam rumah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari pandangan nabi pula dalam hadis yang lain maka wajah nabi dalam sirah sebut Wajah Nabi berseri-seri menerima kedatangan Sayyidina Anas bin Malik dan Nabi pun menerima dan menjadikan dia sebagai anak dan pembantu Nabi dalam rumah. Maka kata ulama Anas kata aku mendapati apa yang orang lain tidak mendapati sebagai seorang anak dan aku mendapati sesuatu yang orang lain tak akan dapat sebagai seorang khadam daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Anas kata. Jadi Sayyidina Anas duduk rumah Nabi 10 tahun. Maka kata Sayyidina Abu Hurairah, orang yang paling banyak riwayat hadis, 5000 hadis. Apa kata dia? Tidak adalah orang yang semayang dia sama persis sebiji macam Nabi semayang. Melainkan Anas bin Malik. Dia 10 tahun Sepuluh tahun duk tengok Nabi lagu tu. Sepuluh tahun duk tiru Nabi semayang. Sepuluh tahun. Maka kata Sayyidina Abu Hurairah, tidak ada orang yang semayang dia mirip macam Nabi semayang. Melainkan Anas bin Malik. Berkata orang yang mengkebumikan Sayyidina Anas di Basrah. Ini adalah salah seorang dia panggil uh, tabi'in yang jalil, yang besar. Uh, yang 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 hebat nama dia Abdullah bin Sirin. Tapi kita kenal dengan nama Ibnu Sirin. Ini ulama hadis yang luar biasa. Seorang businessman dia meniaga makanan sunnah. Dia meniaga madu. Habbatus Sauda ni Ibnu Sirin. Dia lahir tahun 200 hijrah ni geng, ni. Yang ni semua orang pau-pau semua ni. Sayyidina Anas wafat. Eh, sorry, sorry. Dia lahir apa nama selepas Rasulullah wafat. Ha, dia pa lahir. Jadi masa Sayyidina Anas wafat tu, mereka mengkebumikan dia. So Ibn Sirin kata apa? Tidak adalah orang yang semayang dia cantik. Baik di rumah, baik di masjid, baik masa musafir. Semayang dia sama saja. Slow maintain saja. Kita tak sama. Kita tak sama. Semayang kat masjid, dia kemah masjid. Semayang kat rumah, cincai sikit. Musafir, hmm, pakat semayang ikut dan. Zikir apa tak ada arah kita ni. Betul lah. Saya pun sama lah. Dah semayang kat R&R takkan nak zikir pula. Ha, jadi tak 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 sama semayang kita tu tak cun. Dia cun. Rumah pun logo tu, masjid pun logo tu, mayang musafir pun logo tu juga duk semayang. Siapa dia? Anas bin Malik. Eh, ni memang A1 punya orang. Eh, memang A1 punya orang. Berkat hidup dia. Suatu hari mak dia kata dekat Nabi, Wahai Nabi, doakan kepada anak aku maka nabi doa kepada Sayyidina Anas dengan satu doa yang semua orang ai kalau dapat doa ni daripada nabi hang eh nabi kata apa nabi kata Allahumma aksir malahu ya Allah banyakkanlah harta dia dia seorang aja ladang kurma dia orang lain semua setahun sekali dia setahun dua kali berbuah dia seorang aja ini berkat. Nabi doa, Allahumma aksir malahu wa waladahu. Dan anak-anaknya banyakkan juga. Seperti mana banyak harta dia. Kata Syekh Nuruddin ketika mengajak. Tidak adalah imam mengatakan amin di masjid Nabawi itu. Melainkan setengah daripada masjid Nabawi. Masa zaman hidup dia adalah keturunan dia. Anak cucu dia saja. Setengah masjid Nabawi Tu dia lah. Punya ramai. Oh. Ha. Ya. Setengah masjid. Kita. Berapa ya? Satu soft tak sampai keturunan kita. Ha. Masjid Nabawi tu ketika zaman hidup para sahabat tu. Masjid Nabi masa zaman sahabat tu kira uh, kalau nak ikut sampai Sayyidina Anas wafat apa semua tu kira dan lah... Uh, apa nama... Masjid Nabawi tu... Dia dibesarkan sampai... Macam lah daripada... Tapi... Dia tak ada yang ke belakang tu tak ada. Dia sampai roboh aja size dia tu. Ha, daripada roboh tepi sana tu. Tambah tepi ni sikit. Saidina Omar buat. Saidina Osman buat. Ha, sampai ke belakang roboh tu. Petak pak Sagi panjang. Lagu tu. Ha, yang tu je. Jadi sepenuh tu. Setengah. Adalah daripada anak cucu Sayyidina Anas bin Malik. Dia seorang saja. Tu dia. Mana kalau ikut calculation kat seratus orang lebih tu. Anak cucu dia saja. Anak cucu dia saja. Dia seorang. Doa Nabi, Nabi doa, Allahumma aksir ma lahu wa waladahu wa barik lahu dan berkati hidup dia wa umruhu dan juga umurnya wa umruhu dan berkatilah juga wa atil umruhu panjangkan umur dia wafat umur 107 gigi elok gigi elok muka elok mata elok tak ada duk rabun tak ada apa kira wafat tu kira sebab nak wafat tinggal ha huh. tu dia punya berkat hidup ni sayidina anas nabi doa kat dia beliau meriwayatkan hadis ada dalam kitab bawah sekali dia tulis Hadis ada dua riwayat satu dua satu tujuh lapan yang dalam kitab kita ni dia pakai daripada Imam Ibnul Jauzi dia itu dua ribu dua ratus lapan puluh enam betul dua ribu dua ratus lapan puluh enam yang ni ambil daripada riwayat Imam Ibnul Jauzi kalau Imam satu lagi dua ribu seratus tujuh puluh lapan Nabi, Tapi kita sebab kita pakai kitab ni, pakai baca 2286. Lepas tu, Sayyidina Anas ni, antara beliau hidup dengan Nabi selama 10 tahun. Maknanya, kalau setahun 365 hari, 10 tahun, 3650 hari dia duduk dengan Nabi. Tiga ribu hari. Allahu Akbar. Tiga ribu enam ratus lima puluh hari. Punya duk bergelumang dengan Nabi. Bukan duk main macam kita. Balik rumah, main masjid, balik rumah. Tak. Ni duduk dalam rumah Nabi. Segala amalan Nabi. Segala Nabi punya rahsia. Segala Nabi punya orang kata apa. Zikir-zikir, wirid-wirid. Nanti lepas daripada hadis tiga belas. Akan mai Sayyidina Anas, Sayyidina Anas. Ada lagi riwayat-riwayat Sayyidina Anas. Dalam ni ada lagi. Ha. Tapi nak buka yang lain, kena buka kitab Al-Azkar. Kena yang tu ada, zikir-zikir. Okey, suatu hari ini antara doa. Saya share saja, nanti boleh baca amal. Uh, doa ini ketika mana para sahabat, bukan para sahabat. Para tabi'in hidup dengan Sayyidina Anas dan para sahabat yang lain... Mereka teringat-teringat kat Sayyidina Anas. dia kata, Anas, tolonglah doa dekat kami. Ha, ini ada dalam kitab uh, Musannaf Imam Ibnu Abi Shaibah. Dia kata, Ayah Anas, doa kami. Yalah, orang hidup berkat. Do Nabi doa kat dia. Ya. Mereka nampak Nabi doa kat. Mereka tahu kata Nabi doa kat dia. Tengok-tengok. Harta dia banyak. Anak dia ramai. Hidup dia berkat. Umur dia panjang. Confirm. Ini orang doa Nabi memang sangkut ni dia. Jadi, dia kata, Anas, doa si kat kami. Sayyidina Anas doa. Kata doa Sayyidina Anas, simple lah. Allahumma firlana warhamna wa atina hasanah fid dunya wa atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabanna kata Anas tambah sikit lagi pendek sangat tu dialah cuba cuba tonton bayang bibi saya dengan Anas doa sikit allahummaghfir lana warhamna wa atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ai pendek sangat. Panjang sikit lagi. Ulang balik. Saya nak Anas ulang balik. Allahumma ghfir lana warhamna wa atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Dah tambah sikit lagi. Dia ulang lagi sekali doa tu Tiga kali dia doa. Allahumma gfir lana warhamna wa atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azabanna. Tiga kali dia doa. Lepas tu dia berkata, Ay, tiga kali doa sama mak senang sangat ni. Dia kata, Siapa yang dapat apa yang aku doa, dia bahagia dunia akhirat. Ha, jadi tuan-tuan amalkan doa ni. Senang lah ya. Tuan-tuan apa dah tu? Lagi sekali. Saya, kita baca sama-sama tiga kali. Okey? Saya baca tuan-tuan ikut. Mesti apa ya? Tuan-tuan mesti apa ya? Saya pergi orang tanya. Ni ambil dalam kitab mana? Kerja duk tanya dalam kitab mana? Baca kitab tak mahu. Betul tanya. Ni ambil dalam kitab mana? Senang kerja hang? Aku baca orang tanya. Aku <laughs> baca. Haa. Lepas tu bila kita habang kitab mana-mana. Hmm, -mana, um, kitab ni bukan sahih sangat. Amboi. Nak sahih kat dia saja. <laughs> Okey, doa ni dalam kitab Musannaf Imam Abi Ibnu Abi Syaibah. Okey, dalam kitab Musannaf Imam Ibnu Abi Syaibah. Kata dia, Saya dia nak Anas berdoa macam ni. Kita baca sama-sama. Saya baca tuan-tuan ikut. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اغفر لنا وارحمنا واتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار lagi sekali اللهم اغفر لنا وارحمنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار cuba sendiri. Cuba cuba try sendiri tengok. Boleh tu. Satu, dua, tiga. Allah. Warhamna wa atina fid dunya wa fil waqina ah pandai ya senang doa dia very simple very simple amal ni yani doa sayidina Anas bin Malik ah uh, so, sekurang-kurangnya adalah doa macam asing sikit Selalu kita Rabbana atina fid dunia hasanah. Ini tambah sikit doa Sayyidina Anas bin Malik. Okey? Alright. Uh, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baik, kita baca tengok apa cerita dia. Uh, An Abi Hamzata. Daripada seorang sahabat Nabi yang gelarannya Abi Hamzah. Anas bin Malik. Sayyidina Anas bin Malik. Kita saya boleh cerita lagi kat tuan-tuan Macam mana saya nak anas Dia sedih Dia apa semua Tapi macam sedih lah uh, Dia sedih Dia ni power Para sahabat ni saya tak tahu Kita Kalau jenis geng kita Yang kahak Yang orang kata Yang jenis hawak semua ni Dia tak menangis Kalau jenis geng yang kuat menangis Dia tak hawak Dia mesti budak baik Susah nak jumpa lagu tu Sahabat Nabi pelik Depa paling samsing. Tapi depa paling kuat teriak. Ha, tu tak saya pun tak tahu nak buat macam mana. Depa punya sistem macam mana saya tak tahu. Ha, tuan, tuan bila last nangis. Mungkin Ramadan ni tak ada duk teriak dah Lama dah tak teriak. Ha, sebab apa? Sebab kita jenis duk jorah, duk samsing dulu tu. Kita payah nak teriak. Hak jenis kalau set-set jenis duk. Oh, menangis. Ha, yang ni bukan jenis geng samsing ni. Dia ni jenis baik ha, kita nak dapat susah sahabat depa paling cengeng mai musuh ya depa hentam dulu depa yang boleh taruh dulu tapi mai bab semayang depa paling menangis ha tu pelik macam mana sistem depa saya pun tak tahu saya pun tak tahu macam mana Allah build depa memang luar biasa ha, memang memang luar biasa pasal itu cerita para sahabat ni semua orang jangan lupa tu cerita para sahabat bukan dalam Quran saja nah Allah sebut dalam surah Al-Fatah akhir tu juga dan tengok ambil satu Quran surah Al-Fatah las ha nah, tu Allah taala cerita dekat kita juga surah Al-Fatah las sekali yang Muhammadun Rasulullah ha, bukan surah belah kanan atas sekali baik dapat Al-Fatah juzuk 23 Al-Hajj ah ini ni ah ini tu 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 ana ha terima kasih ayat 29 surah al-fath tengok ayat dia elok-elok Muhammadun Rasulullah Nabi Muhammad Rasulullah walladzina ma'ahu dan para sahabat yang bersama dengan Nabi asyiddau 'alal kuffari ruhamaa bainahum mereka tegas dengan orang-orang kafir dan sayang sesama mereka. Ha, ni kita pelik. Yang ni saya pun tak tahu. Hari ni bila jadi sesuatu sesama kita, pasal apa tak ada orang baca ayat ni? Bila mai tang orang Islam dia, kita taruh betul-betul. Kata kalau umat Nabi Muhammad mesti kena sayang sesama kita. Ha, siapa tak boleh nak sayang? Pasal tak boleh bagi maaf? Mai sesama kita ya semua nak tunjuk hero. Nak tunjuk champion. Apa? Beza dengan para sahabat. Ini jalan mana ni? Ini bukan ahli sunnah. Ahli sunnah tak akan akhlak macam tu. Ya. Allah, eh dah terkeluar lah. Ruha, ruha, apa kata asyidat? Ruha ma'ubainahum. Tarahum ruka'an sujadan. Kamu tengok mereka, mereka banyak rukuk, banyak sujud. Ya bertahun, fadlam min Allah waridwana sentiasa mengharapkan redha Allah. Okey. Simahum fi wujuhihim min athari sujud. Pada wajah mereka kamu tengok, kamu akan tahu depa ni semua jenis geng-geng semayang dia. Tengok saya, tengok saya. Kita dok baca pasal Saidina Anas kan? Okey, tengok ah. Ha? Saidina Anas sahabat Nabi. Apa sifat dia? Bah? Tegah dengan orang kafir, tegah dengan orang kafir, sayang dengan orang Islam, rajin rokok, rajin sujud, sentiasa mengharap redha Allah pada wajah depa ada kesan semayang. Tengok. Zalika mathaluhum fit tawrah. Ini perumpamaan mereka dalam kitab Taurat. Apa maksudnya? Nabi Musa dah baca dah cerita tentang para sahabat Nabi Muhammad sallallahu ha, alaihi wasallam. Ah tu power tak power dia. Ha. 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 Orang power. Maknanya ciri-ciri mereka -ciri tu Allah dah habak dah dalam kitab Taurat. Orang-orang macam ni akan ada di sekeliling Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala ali wasahbihi wa baraka wasalam. Bukan kata Nabi Muhammad. Sahabat dia pun diceritakan dalam kitab Taurat seperti dia. Hu oh, dahsyat. Dahsyat. Lahir belum. Adam, Idris, Nuh, Hud, Soleh, Ibrahim, Lut, Ismail, Ishak, Yaqub, 10. Yusuf, Ayub, Shu'aib, Musa. Musa ni nabi yang ke-14. Nak apa rasul yang wajib 25 tu. Nombor 14. Maknanya bawah dia tu ada 11 orang nabi lagi. Maknanya beribu tahun lagi. Tak lahir lagi beribu tahun. Dah cerita dah. Mereka ni sebab dia. Tuh. Oh punya cekang geng-geng ni. ha. Dalam kitab kita, tak apalah cerita tentang orang-orang yang dah lepas. Okeylah, tak apalah memang dah lepas. Memang cerita lah kami nak tahu. Hak kitab Taurat ni, mereka ni beribu tahun tak lahir lagi. Habang dah siap-siap. Siapa siap dia duduk keliling Nabi Muhammad? Sambung, tak tak Wa masaluhum fil injil dan perumpamaan mereka dalam kitab Injil pun ada juga. La ilaha illallah. Ha. Ha. Jangan main-main. Sahabat ni depa memang lain. Sebab tu bila kita baca cerita depa memang layak kita cerita bagi teliur, bagi sedak. Cerita kata depa ni, uh, oh, cerita depa ada dalam kitab Taurat dengan Injil. Ha. Oh, power para sahabat ni. Jadi Sayyidina Anas An bin Malik ni radhiyallahu anhu khadimi Rasulillah khadam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh ini bukan calang-calang orang. Uh, beliau meninggal di Basrah nah, dia tak ada dekat ni. Ah uh, Baqi itu tak ada. Di Basrah. Uh, dia bukan dekat Mekah Madinah, Mekah Madinah Hijaz. Uh, dia bukan dekat Hijaz, dia dekat Basrah. Okey. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam kata Sayyidina Anas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ni Nabi kata ke aku apa kata Nabi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi kata Sayyidina Anas kata Nabi kata la yu'minu ahadukum tidak akan sempurna iman satu orang hatta sehingga kan yuhibbali akhihi dia mencintai seseorang saudaranya mayuhibbu li nafsih seperti dia mencintai diri dia sendiri. Ah yang inilah kedudukan tertinggi dalam mencintai seseorang. Bayangkan dalam hadis ni Sayyidina Anas bin Malik mai hadak kat kita, tuan-tuan tengok hello. Ayang yang ni jangan cerita cinta sesama kawan saja. Ini cerita cinta semua. Seorang perempuan mencintai seorang lelaki. Seorang lelaki mencintai seorang perempuan. Seorang saudara lelaki mencintai saudara lelaki dia yang lain. Seorang saudara perempuan mencintai saudara perempuan dia yang lain. Seorang bapa mencintai anaknya. Tapi ini nanti akan ada hadis lain. Tapi nak bagi tahu kata, apa sahaja bentuk kecintaan, akan sangkut dengan hadis ni. Apa maksudnya? Sebab itu dalam Islam ni, dalam ni dia tak ajak kita macam mana cara nak jadi pemimpin. Mana ada? Ayat nak ajak jadi pemimpin tak ada. Cerita pemimpin-pemimpin terdahulu kita ambil pengajaran ada. Cara nak jadi pemimpin tak ada. Dalam kitab ni, even semayang pun dia tak ajak macam mana cara nak lah semayang. tuan, -tuan dapat cara semayang semua daripada hadis. Dalam ni hanya abak kata semayang tu wajib saja. Dalam semayang ada berdiri, dalam semayang ada rukuk, dalam semayang ada sujud. Macam mana rukuk, macam mana sujud semua tak abak. Maknanya cara semayang tak ada dalam ni. Cara jadi pemimpin tak ada dalam ni. Cara macam mana nak mengurus takbirkan sebuah negara Islam tak ada dalam ni. Tak ada cara dia. Step satu, dua, tiga tak ada. Tetapi, tengok saya nak elok. Cara membentuk sebuah keluarga sangat detail dalam Quran. Sebab tu Islam dia cukup suruh jaga keluarga. Jangan menyimbang mai duk ceramah sakan macam saya ni tapi keluarga berantak dekat rumah. Jangan duk jadi macam tu. Wa yazbillah kita mau minta simpang. Ha. Jangan bayangkan dalam ni dia ajak macam mana nak jadi seorang bapa yang bagus. Dalam ni dia habaq apa tanggungjawab seorang bapa dengan ibu. Dalam ni dia abang. Kalau seorang perempuan bercerai dengan seorang lelaki. Tapi dia menyusukan anak kawan tu. Kena bagi upah ke tak bagi upah. Detail dalam ni abang. Berapa lama tuan-tuan nak menyusu anak. Detail dalam Quran abang. Berapa lama anak tuan-tuan akan dewasa. Detail abang dalam Quran. Bila seorang perempuan tak berkenan dengan seorang lelaki. Seorang lelaki tak berkenan dengan seorang perempuan. Nak bercerai. Berapa kali cerai boleh gabung balik. Dalam ni habab bitil aqalla qamaratan dua kali talak yang boleh dirojok balik talak ketiga tak boleh dah talak pertama boleh rujuk biasa talak kedua kena kahwin balik talak ketiga memang tak boleh kena ada perempuan tu kahwin dengan orang lain baru boleh dia kahwin balik kalau perempuan tu dah bercerai dengan ada dia banyak cerita dia detail kalau seorang perempuan itu tidak ditiduri lagi oleh suaminya tapi dah nak bercerai macam mana? Kena bagi balik tak? Dia punya mas kawin dan sebagainya. Detail ada dalam Quran. Seolah-olah istilah dia. Pembentukan keluarga. Detail dalam Quran. Tapi masalah hari ini. Benar itulah yang paling kita lemah sekali hari ini. Kita sibuk menghabiskan banyak masa kita. Baca konten-konten politik. Banyak kita baca konten-konten bisnes. Banyak konten-konten kita baca berkaitan dengan apa? Benar-benar ni. Tetapi macam mana nak membangkitkan rumah tangga, institusi keluarga? Kita banyak tinggal. Kita banyak tinggal. Sedangkan yang tu paling detail dalam ni. Paling detail. Ha? Sebab itu Allah berani jamin. Seseorang tak akan ada sempena iman. Kalau abang tak sayang adik dia. Adik tak sayang abang dia. Kakak tak sayang adik dia. Adik tak sayang kakak dia. Keluarga tak sayang keluarga lain. Hak ni apa, apa tak akan dapat sempurna iman dia. Sembanglah macam mana pun. Sebab tu Nabi dengan para sahabat. Benda ni mereka settle dulu. Sebab tu di kalangan sahabat. Mana ada iri hati sesama para sahabat. Tidak ada perasaan hasad dengki sesama para sahabat. Mereka saling bermaaf-maafan. Mereka saling cinta mencintai. Tonton tahu kan cerita anak Abu Jahal, Ikrimah bin Abu Jahal. Dia kan masuk Islam, duduk dalam peperangan. Ketika mana dia perang, dia cedera teruk dalam satu peperangan. Orang main nak suayak dekat dia. Tiba-tiba dia dengar member dia jerit minta ayak. Ayak, ayak. Dia kata tak apa, tak apa. Bagi kat member aku dulu. Sampai macam tu Nabi bentuk. Pi bagi kat member aku dulu. Elok bawa pi ayam kat member tu. Member tu baru nak minum ayam nak masuk. Dengar seorang lagi minta. Ayam, ayam. Dia kata tak apa. Pi bagi kat member aku lagi satu. Pi bagi pula pas kat kawan tu. Pi bagi pula pas kat kawan seorang lagi. Seorang lagi minta pula. Bagi pula kat kawan ni. Tiba-tiba sampai balik. Akrimah tadi rasa tak tahan lah. Anak Abu Jahal tadi tak tahan lah. Dia kata boleh dah bagi ayam kat aku balik. Aku nak minum balik. Yalah dah mungkin dah habis sekel lah. Bermain ayam aku nak minum. Elok sampai kat dia, dia tak dan. Dia pun syahid. Pergi kat ke orang kedua. Orang kedua syahid. Orang ketiga syahid. Keempat syahid. Semua mengutamakan saudara dia dengan penuh rasa kasih sayang. Dia punya iman sempurna. Ha. Iman dia pun sempurna. Ha. Berdasar. Sebab itu ni nota daripada saya sikit saja. Saya tak kahwin lama. Ini bukan nasihat untuk orang yang dah kahwin lama. Bukan. Ini untuk orang yang baru nak kahwin. Ataupun baru kahwin. Apa dia? Perkahwinan. Pilihlah. Bukan untuk saling melengkapi. Sebab. Melengkapkan diri kita adalah tanggungjawab kita. Saya seorang yang tak pandai sains. Kawin dengan isteri saya seorang doktor. Adakah itu membuatkan saya pandai sains? Bodoh sebab tu juga. Malahan makin bodoh sahih. Betul Nak nak minta aja jawapan. Sudah dapat. Betul tak betul? Jadi kalau saya nak pandai sains, saya sendiri kena mengaji sains. Satu orang lelaki tak rajin semayang. Kawin dengan seorang ustazah. Kalau ikutkan, melengkapi. Tapi adakah itu akan membuatkan dia rajin semayang? <guruh> Silap-silap lagi malas semayang. Betul tak? Atau B boleh jadi isteri dia pun malas semayang juga. Sebab kahwin dengan dia. Nak rajin semayang, diri sendiri kena lengkapkan diri sendiri tanggungjawab kita kena lengkapkan diri kita. Kita kena jadi orang yang elok. Sebab itu kata orang, kata orang tua-tua, kahwin seratus peratus, seratus peratus, baru dapat seratus peratus. Dia bukan lima puluh peratus, lima puluh peratus, gabung dapat seratus peratus. Dia bukan matematik logo tu. Dan yang ni berlaku dalam persahabatan pun sama. Kita selalu kata, Oh habis orang yang jahat tu, orang yang nakal tu siapa nak kawan dengan dia? Depa depa pun kena cari jalan hidayah juga. Depa pun kena cari kawan yang baik juga. Tak boleh bagi alasan untuk oh tak ada orang baik nak kawan dengan kami. Sampah mengena jadi baik juga. Sebab melengkapkan diri adalah tanggungjawab sendiri. Bukan tanggungjawab pasangan kita. Sebab tu apa pepatah kata? Dalam perkahwinan, susah untuk nak dapat siapa betul, siapa salah. Siapa yang menang, siapa yang kalah. Sebab perkahwinan, persahabatan bukan pertandingan. Dia adalah ibadah. Jadi dia ibadah, ibadah mana ada siapa menang, siapa betul, tak ada. Ibadah. Sebab tu para sahabat kecintaan depa ni luar biasa. Bayang. Ini pukul sembilan lah ni. Tonton tengok saya baca. Kesan saya, saya baca. Perkara, tengok. Perkara boleh eh? hubungan iman dengan cinta ni tok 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 guru tulis cinta seorang kepada saudaranya pada hadis tersebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada menerangkan hubungan iman seorang dengan cinta iaitu cinta atau kasih sayang terhadap saudaranya sama seperti cintanya kepada dirinya sendiri. Cinta ini dihubungi dengan iman, sehingga kurang iman kerana kurang cinta. Hello. Dan cinta yang dimaksudkan ialah yang didasarkan kepada agama, bukan kepada peri kemanusiaan semata-mata bukan human right semata-mata. Sebab tu kita tak akan jumpa lelaki-lelaki, perempuan-perempuan dalam Islam. Tak dak? Dalam Islam cinta mesti melalui orang kalau cinta yang sejati yang untuk hubungan perkahwinan lelaki mesti dengan perempuan. Kalau lelaki-lelaki persaudaraan yang murni. Dia tak akan jadi kepada sampai membawa dosa. Tak dak? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menerangkan bahawa tiada beriman seorang kamu hingga ia mencintai untuk saudaranya apa yang ia cintai untuk diri dia. Ha. Ini clear. E, sebab itu hari ini saya mengajak tuan-tuan terutamanya orang Pulau Pinang Orang Pinang, orang Pulau Mutiara, orang Tanjung, orang Seberang, orang Bagan. Sayang antara satu dengan yang lain. Sembanglah macam mana sekalipun. Sembanglah apa pokok pangkai dia pun. Hujung dia. Kita semua saudara. Tuan-tuan tak tahu latar belakang saya. Saya pun tak tahu latar belakang tuan-tuan. Apa yang berlaku kat saya semalam pun tuan-tuan tak tahu. Apa yang berlaku kat tuan-tuan semalam pun saya tak tahu. Jadi siapa saya nak menilai tuan-tuan. Siapa tuan-tuan nak menilai saya. Sama. Kita sayang semua orang. Sangka baik dengan semua orang. Kasih semua orang. Macam mana kita nak orang kasih dengan diri kita. Sebab tu. Contoh. Cerita yang ada uh, ada biasa kalangan sahabat pun ada ralat ya. Eh. Ini biasa tidak mengurangkan nilai sahabat muda. Sebab apa? Sebab orang macam depozi zaman Nabi mesti kena buat salah ni. Kalau tak kita tak belajar hukum. Boleh faham eh? Jangan ada di kalangan kita yang belajar-belajar nak menilai para sahabat pula. Jangan ah. Eh? Cukup dah duk menilai sesama kita ni dah dah binasa teruk dah. Tak payah duk nilai para sahabat. Para sahabat depa buat salah ke buat betul depa memang kena buat benda tu. Kalau tidak kita tak ada petunjuk. Jadi suatu hari ini, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nak ambil buah apa nama kurma satu riwayat kata dia panjat ya tuan, tuan pun biasa tengok orang Arab kan lah, dia pakai jubah <laughs> kerabat mana-mana orang pakai jubah dulu gitu lah buat stand ke terjun apa dengan jubah tu lah dia duduk pakai dia banyak dia Abdullah bin Mas'ud ni dia hamba. Dia kulit gelap. Uh, dia dia panjat pokok korma tu. Tengah panjat angin tiup. Bila angin tiup, dia punya jubah dia terselak sikit. Nampak dia punya betih dia. Haluh yeah. ya. Allah macam tuan-tuan tengok. Hak geng-geng duk lari dari Nigeria apa semua. Kaki dia haluh. Yeah. Yang boleh duk dalam. Haluh yeah. ya. Bila selak tu geng-geng bawah Pakai duk gelak kat dia. Apa macam ranting ah dia kata. Dia ha. bergelak kat dia. Ha. Dia duk gelak-gelak kat dia. Nabi dengar benda tu. Tu pun sahabat Nabi juga yang duk kata hak atas pokok tu pun sahabat Nabi. Nabi jalan penyelesaiannya senang lah. Nabi kata apa? Hak betih hangpa duk gelak kata macam ranting tu. No, no. Itu lebih berat daripada dunia dan segala isi dia. Hello. No. Selesai. Habis cerita. Nah, Nabi tak kata hampa ni salah marah. Nabi habaq ya. Yang hampa duk delak tu betih tu lebih berat daripada dunia dan isi dia. Tu dia. Kuat kaki dia la ilaha illallah. Quran turun kat bibir dia. Merkit Gaduh Bilal Dengan Abu Zar Al-Ghifari Gaduh, gaduh, gaduh Ia Aswad. aswat Dia guna perkataan tu Gaduh, gaduh, gaduh Gekam hukum hakam tu tak Bukan bincang apa pun Hukum hakam Tak setuju dengan ni Abu Zar kata bukan logo tu Bilal kata, eh sepanjang aku tahu macam ni hukum dia. Geram Ya Ibni Aswad. Oh yang nak orang hitam. Dia panggil dulu tu. Kalau bahasa kita hari ni, mak kau hijau. Oh bahasa hari ni lah. Bahasa kita dia tak ada. Dia kata kalau, kalau kata tambah kata kat kita orang pening. Oh yang nak orang hitam. Memang semua pineng. Sama lah kalau. Dia tak edit. Dia tak edit sangat. Tapi kalau mak hang hijau orang dia boleh buat bergaduh. Itu ha, tu bahasa dia nak bagi kita faham. Ha, sebab kalau ada setengah orang, weh, anak orang hitam. Hmm, tak usah apa pun. Ha, dia jangan hitung hadis tu dengan nilai kita. Ha, nak hitung dengan bahasa kita. Ha, yang budak tu bergaduh tu, weh, mak kau hijau. Apa kena mengenai hijau ni Tapi boleh bawa bergaduh. Ha ni. Hai hey, hai Hai anak orang hitam. Bila kata-kata logo tu, bila kata tabak, aku bagi tahu kat Rasulullah siap boleh mengadu ke Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wa wa wasallam nabi kata nabi tegok sahabat tadi Abu Zar buat apa dia bawa muka dia Abu Zar pi jumpa Bilal minta maaf letak muka kat tanah ambil kaki Bilal pijak pijak Bilal mulut aku ni jahat tu dia kita sanggup buat lagu tu bila kita minta maaf ke orang lepas kita kata macam-macam ha ini sahabat punya nilai. Ini sahabat punya nilai. Mereka pun tahu berapa berat dia bila berkata kepada orang. Kita tak ada. Tak ada. Sebab itu bahaya. Hari ini orang meninggalkan nilai persahabatan, persaudaraan, kekeluargaan. Orang tinggalkan. Jangan. Saya berdasarkan hadis ini ajak semua. Jom. Kita yang mana mengaji, jadi orang mengaji. Sebab dalam keluarga ni memang akan ada banyak latar belakang. Biar Bukan nilai, bukan kerja kita nak nilai orang. Cukup kita tahu dia abang kita, dia adik kita, dia pakcik kita, dia makcik kita, dia sepupu kita. Cukup darah yang ada dalam dia tu ada dalam kita. Cukup. Gaduh apa? Dia nak masam muka. Biar pergi ke dia. Kita pergi hemoi sembang dengan dia. Kita pergi buat kerja kita. Apa pasal kita nak pergi gaduh? tak sah? Sebab apa? Tak akan sempurna. Aku cinta hang. Pasal aku nak iman aku sempurna. Wallahu Mudah-mudahan pengajian hadis kita hari ini memberi buah kepada kita uh, memberikan kita satu kedudukan yang baik dan saling sayang menyayangi saya ni cuba tunjuk contoh teladan dekat anak-anak tuan-tuan hampa katalah kat aku macam mana pun hampa hinalah aku macam mana pun Kes baru ni ke, dulu ke apa, saya sepatah apa pun tak jawab. Kenapa? Buat apa? Ampah saudara aku ke? Boleh nak berdua? Buat apa? Esok ke akhirat? Oh, Sayyidina Anas bin Malik, lupa nak cerita. Sayyidina Anas bin Malik ni, beliau antara sahabat so Nabi yang minta syafaat Nabi ya. Tuan-tuan cuba bayar. Orang yang baik macam ni. Riwayat hadis macam ni. Mana dia dia hafal hadis ni, dia amal hadis ni. Tapi orang yang macam ni ni. Apa? Kata, kata dekat sahabat. Ampah. Nanti talqinkan aku dengan kalimah La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Dia suruh dia baca, betul, betul dekat dia. Mak tu kita kalau talkin kat orang, kita memang sunat baca yang tu, ke orang bagi kat telinga dia baca. La ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Atau yang nak belengok sikit pun boleh kak.

la ilaha illallah muhammadun rasulullah pasal saya nak dengar nama muhammad tu punya sayang nabi muhammad orang macam ni pasal sebab nanti bila ke akhirat bila orang tanya wahai sayyidina anas pasal saya pada macam nak nak nabi muhammad dia kata aku dah susun dah ayat ke akhirat esok bila aku jumpa nabi muhammad aku nak cakap ya rasulullah syafaatkan aku. Saya ni Unais. Unais ni gelaran dia. Nama dia Anas. Nabi panggil gelaran comel kat dia. Unais. Anas, Nabi panggil Unais. boleh faham? Eh? Ya? Contohnya, Fadil Fudail. Ah ha, Fadil Fudail. Dia ada gelaran comel. Gelaran comel dia. Dia saya kalau guna bahasa Arab pun tuan-tuan tak akan faham. Ya? Jadi saya pakai bahasa Melayu kita senang. Dia panggil gelaran comel. Ah ha, gelaran comel. Contohnya nama Habibah. Orang panggil Cik B. <laughs> dia punya nama comel dia. Kena pula dia pun comel. Orang panggil Cik B. Dia senang. Ha, sama. Nama dia Anas. Nabi panggil dia Unais. Ha, jadi Saidina Anas dia dah susun dah skrip. Skrip dia kata. Bila aku jumpa Rasulullah. Aku nak cakap. Ya Rasulullah. Saya ni khadam Rasulullah. Unais nama saya. Bagi saya syafaat lah Rasulullah. Pui, siap. Ready dialog lah dalam hati kita bila baca tak kalah Rasulullah lupa ke ha? 10 tahun punya untuk jadi khadam Nabi kalau penat Nabi pegang bau dia kalau Nabi nak relax Nabi kalau nak relax Nabi pegang bau dia jalan-jalan jalan dia duduk sebelah Nabi Nabi kalau nak relax Nabi pegang bau dia tak kalah Nabi lupa ke ha? kita hak tak lahir pun Nabi ingat kat kita Hang takkanlah Nabi lupa tapi nak abang para sahabat punya ready dah jumpa nabi nak cakap apa ha, saya bagi tahu tuan-tuan saya bukan tak mau lawan tapi sebab ingat yang ni bila jumpa depan nabi nabi kata hai hey, hang ni duk cakap sunnah aku duk bergaduh elok eh, dengan saudara hang lu mana ha, nak jawab lu mana ha, susah tak ada ah tak lawan tak saya saya cakap ni terus terang. Lah, Hampir hangpa buatlah aku lu mana pun aku tak akan lawan hangpa penat arwah datuk arunil duduk sebelah ni pesan kat saya dia duduk sebelah ni dia pesan dia kata manhaj kita manhaj habil manhaj kita manhaj habil apa manhaj habil la in bassata ilayya yadaka li taqtulani ma ana bi basitin yadiya ilayka li aqtulak inni akhafu rabbal alamin kalau hampa angkat tangan nak tabuh aku sekalipun aku sekali-kali tak akan angkat tangan untuk lawan hang Pasal aku takut dengan Tuhan. Bukan takut dengan hang. Ni ayat arwah Dato' Arunil masa ajak. Arwah Tunggu Habak. Ni manhaj kita. Kita manhaj habil. Arwah Tunggu Habak. Jadi saya bukti depan tuan-tuan. Tak ada. Tak lawan. Tak ada apa. Pasal apa? Cinta saudara dan iman ni hubung kait. Dia benar penting. Dia benar penting. Ha. Sembang macam-macam. Okay. Bayang, tuan-tuan cuba bayang. Hampa lepas mengata ke orang bergaduh ke apa semua, duk mengata apa semua ni. Esok pagi, Assalamualaikum. Uh, sunnah Nabi yang ke-6 tu. Hang gamak nak baca benar lagu tu. Hak semalam hang duk tembak orang, duk tiba yang orang rapat. Hang pakai sunnah siapa? Tiba-tiba pagi kuliah subuh, kuliah duha. Assalamualaikum. Hadis yang ke-15. Ha. Mulut yang sama. Ha, yang tu. apa. itu manhaj. Ha, ini saya habak kat tuan-tuan. Sama juga macam keluarga kita. Malam semalam. Apa? Gaduh, gaduh. Esok pagi, pergi mana? Mengajak kuliah. Ha? Mulut yang sama. Hai, hey, jangan tu. Oh. Jangan. Tak, tak kena. Tak jadi. Mulutnya yang sama. Tangan yang sama ni. Hang ni, Hang tulis ni dalam internet ni. Dia ni dah apa lah tulis. Dia ni pemimpin apa. Ni. Dia ni tulis, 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 tulis semua. Habis dah post orang pun bergaduh apa. Dalam komen tu Hang pun duk seronok. Orang duk kata Hang betul lah apa-apa. Esok pagi. Assalamualaikum. Taqwa kepada Allah. <laughs> Hang gamak lah cakap lagu tu. Orang yang sama Hak mazal tulis itu takwa yang lebih mana? Ui, jangan buat pasal ya. So, dunia ni ada Tuhan ya. Oh, tak, dia jadi baik elok. Orang mengaji, buat cara orang mengaji. Orang mengaji, buat cara orang mengaji. Sayang sahabat, buat betul-betul sayang sahabat. Sayang Rasul, buat betul-betul sayang Rasul. Ikut sahabat baik apa Rasul boleh buat. Jadi orang baik, jadi orang berakhlak. Ikut hukum makam, selagi boleh buat. Ha, jangan bila benda boleh, kita rasa tak syok. Tuan-tuan pergi perhimpunan keluarga. Ada saudara tuan-tuan sekejap lagi nak menyanyi lagu Hidustana. Sekejap lagi saudara ni sekejap lagi nak menyanyi. Tuan-tuan tak suka. Tak suka tak apa, peredam. Tak payah duduk kacau. Hukum hakam muzik ada. Ada yang kata boleh, ada yang kata tak. Kholos. Jangan kerana kita tak suka, kita nak tunjuk ek dengan semua orang. Buat apa? Hukum hakam ada. Relax. Saudara yang menyanyi tu pun nak masuk syurga Tuan kan pun nak masuk syurga Dia kata saya je deh tak berkenan Tak berkenan sudah duduk lah Ada je benda yang hang buat orang tak berkenan Tapi orang tak marah pun Hang pergi rumah orang Duduk saja tepi corner tak mau bercampur orang Benda tu tak bagus pun Di mata orang Hang betulnya bergoy Hang main keluarga Hang duk main handphone apa aja dah tapi ada tak siapa-siapa pergi tegur orang? Tak ada. Sebab apa? Memang ada hukum. Kalau dia rasa dia ada benda penting, dia nak buat, buat. Kalau tak ada siapa kata apa. Ha, sama aja. So relax. Semua enjoy. Sayang. Tambah pula ni hari raya. Ada lagi open house. Pi Makan. Bagi sonok. Pi Bagi adik-beradik. Pi Riang ria gembira. Saling hubung silaturahim. Hantar mesej. Buat apa mim. Lawak-lawak. Hantar dalam keluarga. Gelak kah-kah-kah dengan keluarga. Semua pahala. Orang beriman. Halal dengan halal. contoh tuan tahu kan? Tonton pi rumah saudara, pi ziarah open house. Assalamualaikum. Tonton salam saja. Gugur dosa sampai balik sat lagi salam balik. Balik baru berhenti daripada gugur dosa. Selama duk duduk rumah dia setengah jam, dosa duk turun, dosa duk turun, dosa duk turun. Ha. Apa mau? Hah. Bila? Mana senang. Wallahu a'lam. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah alazim. Itu hadis Nabi ya, hadis sahih. Itu tadi itu hadis sahih. Seorang saudara yang beriman kasih kepada saudara dia, pergi ziarah saudara dia, salam dia. Bila dia bersalam tu, gugur dosa dan proses gugur dosa tu selagi dia doa ada kat rumah tu, gugur dosa sampai dia balik. Allah ampun dosa. Ha. Wallahu a'lam bissawab. InsyaAllah jumpa lagi. Hadis ke-14. Bincang pedia. Tahu di apa? Al-hadis al-rabi'u asyar. Daripada Ibni Mas'ud. Baru cerita dia kabar pokok. Ibni Mas'ud ni hadis. Apa dia? Dia kata. La ya'illu damum ri'in muslim illa bi'ihda salasin. Tidak halal darah orang Islam. Kecuali tiga. Ha, nanti kita akan nanti baca insyaAllah. Dia menambah baik. Bukan menambah baik. Dia adalah nota tambahan. Ataupun perbincangan lanjut untuk hadis yang ke-8 tadi. Nilai darah seorang Islam. Hadis yang ke-8. Ini dia punya huraian dan tambahan. Wallahu a'lamu wa bisawak. InsyaAllah kita jumpa lagi. Aku laqaw lihada wa astaghfirullahal azim li walakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan bacaan selawat. Tadi awal lupa baca. Dan kita tutup dengan selawat. Salatullahi salamullah. على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله توسلنا بِبِسْمِ الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله باهل البدريه الله وكل مجاهد لله باهل البدر يا الله صلاه الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه وذريته والله اعلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته